Salam Malaysia Madani. Kementerian Pendidikan Malaysia akan sentiasa menambah baik dari masa ke semasa garis panduan yang disediakan untuk mengatasi buli. Menterinya Fadilina Siddiq berkata ia penting bagi mengatasi isu tersebut daripada terus melarat. Persiapan untuk tangani itu telah pun kita perkemaskan. Sebagai contoh, kita telah pun memperkenalkan garis panduan mengatasi buli di peringkat institusi pendidikan KPM dan garis panduan ini telah kita tambah baik dari semasa ke semasa, termasuk juga untuk buli cyber sebenarnya. Sementara itu, beliau berkata KPM juga sedang memperkasakan guru kaunseling untuk memberi sokongan kepada ekosistem disiplin di sekolah. Ini pula berhubung perjawatan warden dalam kalangan bukan guru di sekolah berasrama. Kementerian Pendidikan memaklumkan pihaknya sentiasa terbuka sebarang cadangan penambahbaikan termasuk isu perjawatan warden. Menterinya Fadilina Siddiq menjelaskan pelantikan warden daripada bukan guru perlu melihat kepada ekosistem sekolah dan asrama. Fadilina mengulas cadangan beberapa pihak termasuk ibu bapa yang mahu kementerian itu tambah baik sistem perjawatan warden bagi menjamin keselamatan pelajar sekaligus meringankan beban guru. Seramai 130 anak yatim golongan asnaf dan kurang upaya terpilih seluruh Perlis disantuni dalam majlis iftar jama'i Yayasan Kebajikan Perlis baru-baru ini. Selain berbuka puasa di hotel, mereka turut menerima sumbangan duit raya. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif YKP, Effendi Rajni Khan, majlis bertujuan meraikan golongan ini supaya dapat bersama-sama merasai keindahan Ramadan dan memberi keceriaan kepada penerima dalam persiapan menyambut Aidilfitri. Sehingga kini, YPK telah menjalinkan kerjasama strategik dengan lebih 15 agensi kerajaan dan pertubuhan bukan kerajaan dalam usaha menyalurkan pelbagai bantuan kepada golongan memerlukan yang dilaksanakan secara berkala di seluruh negeri. Sementara itu, di Alur Star Kedah, 60 pelajar Maktab Mahmud dari keluarga kurang berkemampuan menerima sumbangan berupa wang tunai sempena Majlis Iftar Jama'i Maktab berkenaan malam tadi. Sumbangan disampaikan oleh Yang di-Pertua Persatuan Alumni Maktab Mahmud, Datuk Dr. Zulkaifli Muhammad. Menurut beliau, kebanyakan penerima terdiri daripada anak yatim dan pelajar dari keluarga kurang berkemampuan. Alhamdulillah, sokongan sangat baik daripada ibu bapa dan kita maafkan lagi ramai NGO-NGO yang membantu khususnya Maktab Mahmud sebagai di antara sekolah terbaik dalam pendidikan Islam dan juga pendidikan biasa. Jadi insyaAllah kita harapkan iaitu ramai lagi tenaga-tenaga tokoh-tokoh usahawan yang berusaha. Terima kasih banyak-banyak, insyaAllah. Luar negara, sejumlah $60 juta bantuan kecemasan persekutuan disalurkan kepada Maryland pada Khamis susulan insiden jambatan Francis Scott Key di Baltimore yang runtuh. Gubernur Maryland, Wes Wo, mengesahkan peruntukan itu yang diluluskan oleh White House untuk membaik pulih kawasan insiden berkenaan. Bantuan awal berkenaan diluluskan pentadbiran Joe Biden bagi tujuan usaha pengemblengan awal, operasi dan pemulihan serpihan. Dua individu disahkan maut manakala empat lagi mangsa hilang dipercayai mati. Sementara itu, Biden dijadualkan ke Baltimore bagi meninjau situasi insiden jambatan berkenaan pada minggu hadapan. Biden juga berkata menerusi peruntukan itu, kerajaannya akan cuba sedaya upaya dalam pembinaan semula jambatan itu yang dianggap penting kepada ekonomi dan perdagangan Amerika Syarikat. 18 maut dan ribuan orang hilang tempat tinggal dalam kejadian taufan tropika yang melanda Pulau Madagaskar minggu ini. Menurut Agensi Pengurusan Bencana Madagaskar, siklon tropika Jemen telah melintasi timur laut Madagaskar pada Rabu dan Khamis menjejaskan 20,000 mangsa. Jemen mendarat di utara Vohemar di timur laut Madagaskar pada pagi Rabu. Ia mula meredah petang Khamis, namun hujan lebat mula melanda beberapa kawasan hingga menyebabkan banjir teruk. Beberapa insiden jalan raya dan jambatan runtuh berlaku di beberapa kawasan di utara Madagaskar. Taufan dan siklon Jemen adalah yang pertama berlaku untuk tahun ini dalam musim taufan di ribut Madagaskar. Sekian berita semasa dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. RTM, teman setia anda.